semua ahli keluarga akan kumpul makan malam bersama. Memang dia akan membawa satu kenangan yang bagus kepada semua kita ni. Kalau nak katakan pengalaman, mestilah pengalaman zaman kita kecil-kecil dulu yang paling kita ingatkan. Salah satu sebabnya mungkin sebab bila kita kecil tu tak payah pergi sekolah, dapat duit raya, dapat makan semua, dapat baju baru. Setentunya saya rasa bukan sahaja untuk saya tetapi untuk semua orang. Saya ada kawan-kawan yang bermaksud yang far. Dan apabila saya hadir, saya melihat kemeriahannya apabila kita berkumpul bersama keluarga. Di situ kita lihat adanya kemesraan, keakraban antara kami walaupun kami berlainan bangsa. Berlainan kaum, tetapi semangat kekitaan, semangat bersama itu kita wujudkan. Maka jadikanlah perayaan tahun baru ini sebagai pemangkin perpaduan di kalangan kita. Sebenarnya sama seperti Hari Raya Aidilfitri, Hari Deepavali, Tahun Baru Cina sebenarnya pun merupakan tahun perayaan di mana kita akan mengamalkan budaya ziarah menziarahi antara satu sama lain antara masyarakat majmuk di negara kita. Harapan saya supaya masyarakat Tionghoa dapat menyambut Tahun Baru Cina dengan penuh kegembiraan serta dapat mewujudkan hubungan baik di antara kaum yang sedia wujud di negara kita. Jadikan Tahun Baru Cina pada kali ini tahun yang memberikan kita banyak kebaikan, kesihatan dan juga harmoni di antara seluruh kaum di negeri Perak dan seluruh Malaysia ini. Okay. Cantik. Baik. Jadi kami mengucapkan selamat Tahun Baru Cina kepada seluruh rakyat negeri Perak. Gong Xi Fa Cai. Xin Nian Kuai Le. Gong Xi Fa Cai. Gong Hei Gong Hei. Gong Xi Fa Cai. Xin Nian Kuai Le. Gong Xi Fa Cai. Xin Nian Kuai Le. Gong Xi Fa Cai. Setelah 3 tahun kita menyambut Tahun Baru Cina dalam suasana suram akibat pandemik COVID-19. Sambutan tahun ini pastinya kembali meriah dan ceria. Mengikut kepercayaan masyarakat Cina, Arnab bukan sahaja melambangkan kepintaran tetapi juga simbol keamanan, kemakmuran dan ketenangan. Semoga tahun baru ini akan mengeratkan lagi semangat perpaduan sesama kita serta melimpahkan lebih banyak kemakmuran kepada rakyat dan negeri Perak. Saya dan rakan-rakan pentadbiran Kerajaan Negeri Perak Darul Ridwan mengucapkan selamat menyambut Tahun Baru Cina. Gong Xi Fa Cai.